Mark on the front, Jack, you're free. I want you to see you, y'all, come in. Zakaria, tolong dapatkan saya koordinat tentang anggota kita yang berada di lapangan. Saya perlukan laporan untuk hari ini juga untuk operasi yang akan kita jalankan. Kapten okay, uh, right uh, to at... tolong jawab panggilan tu. Saya perlukan maklumat tu sekarang juga. Sila sampaikan kepada saya segera. Assalamualaikum, Tuan. Selamat pagi, Tuan. Baik Tuan. Baik, Tuan. Uh, baik. So, Kapten, apa baik, saya tuan. punya jadual hari ini, Kapten? Uh, baik, Tuan. Kalau ikut dalam jadual hari ini, Tuan ada taklimat uh, dengan semua ketua operasi Alfa dan unit risik lah, berkaitan peristiwa konfrontasi dan uh, usaha kita nak mendengar Tuan. Betul. Kalau hmm. kita tengok seperti mana maklumat yang berada di sini. ya. Uh, jadi, uh, bilakah uh, taklimat tersebut? Baik, kalau ikut, uh, Tuan dijadualkan uh, taklimat tersebut uh, tepat pada jam minit Tuan bersama dengan pegawai-pegawai dan anggota-anggota kita sekejap lagi, Tuan. 10 lima minit, eh? ya? Ya, 10 lima minit. Baik. Teruskan. Didik TV KPM Okey, baik, Tuan. Saya rasa uh, mungkin semua macam dah bersedia, Tuan. Baik, uh, tapi sebenarnya kalau ikutkan taklimat yang akan berlaku pada pagi ini, eh mm -hmm. uh, captain tahu ke apa yang akan disampaikan oleh anggota kita di lapangan? Baik, kalau ikut tuan, uh, dijadualkan atau cara yang taklimat dia uh, akan sampaikan pagi ini adalah tentang usaha-usaha nak tangani konfrontasi ini dan juga kepentingan sikap berwaspada terhadap luar lah. Ini semua merujuk kepada fail operasi sulit BTS tingkat 5 bab, uh, BAB 5.6 rujukan muka surat 106 hingga 109, tuan. Fail operasi sulit ya? Betul tuan. Fail operasi sulit. Oh. SP 1316. Betul, tuan. Dan K 13110. Ya, tuan. Okey, file operasi sulit tingkat 5, bab 5.6. Ya. Yep. Okey, muka surat 106 hingga 109, Captain. Betul? Betul, tuan. Baik. Hmm. Kalau gitu macam mana? Adakah kita punya anggota telah bersedia? Uh, saya rasa semua dah bersedia, tuan. Semua uh, sedang berada di atas talian untuk uh, membentangkan laporan mereka sekejap saja lagi, tuan. Baik, boleh uh -huh. kita teruskan dengan anggota kita? Boleh, tuan. Uh, Okey, kita nak persilakan, saya nak persilakan ke semua anggota untuk memperkenalkan diri masing-masing. Uh, dari mana? Silakan. Mungkin kita nak mulakan dengan Lieutenant Iris. Silakan. Assalamualaikum tuan. Saya Lieutenant Iris Arisa daripada company Beta Battalion 4 Brigade 7 tuan. Baik, terima kasih. Seterusnya, mungkin Lieutenant Anur. An Assalamualaikum tuan. Saya Lieutenant Anun Nawrah dari Kompani Delta Battalion ke-4, Brigade 10, Tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant. Seterusnya, Afifah. Lieutenant Afifah. Assalamualaikum, Tuan. Saya Lieutenant Afifah Mariah dari Kompani Alpha Battalion ke-2, Brigade 12, Tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant Afifah. Seterusnya, Lieutenant Nazimah. Assalamualaikum, Tuan. Saya Lieutenant Muda Nazimah Rashidah dari Kompani Charlie, Koristik ke-7, Brigade 4. Baik, terima kasih, Leftenan. Seterusnya, Zahra. Silakan. Assalamualaikum, Tuan. Saya Leftenan Nur Zahra Marsha dari Kompani Delta, Battalion ke-2, Brigade 8. Baik, seterusnya, Nazira. Assalamualaikum, Tuan. Saya Leftenan Nazira daripada... Eh, Assalamualaikum, Tuan. Saya Leftenan Nazira dari Kompani Bravo, Battalion ke-5, Brigade 28. Baik, Terima kasih semua leftenan. Saya rasa semua leftenan dah bersedia tuan untuk taklimat. Uh, cuma tuan ada panggilan emergency. Kita nak kena uh, berhenti sekejap semua leftenan, semua anggota. Sekejap lagi tuan akan kembali untuk uh, kita punya sesi taklimat sekejap lagi. Baik, terima kasih kapten. Baik. DD TV KPM Tahukah anda? Neokolonialisme ialah peluasan pengaruh politik oleh sesebuah kuasa besar terhadap negara lain Kita kembali. Terima kasih semua Leftenan kerana sudi menunggu. Uh, tuan, boleh kita mulakan taklimat kita, tuan? Uh, boleh. Tapi sebelum tu jangan lupa, Kapten. Baik, tuan. Kita kena sanitize tangan dulu. Oh, Sekarang ya, musim COVID-19, Kapten. Baik, terima kasih, tuan. Okey. Okey, boleh kita mulakan, tuan? Boleh, Kapten. Teruskan. Baik, uh, kita nak tahu update terkini uh, di tempat masing-masing. Mungkin kita mulakan dengan Lieutenant Iris, silakan. Indonesia terhadap balai polis Terbedu di Terbedu Sarawak. Tindakan ketenteraan tindakan ketenteraan berlaku apabila pendaratan tentera dan separa tentera Indonesia di Terbedu Sarawak pada 12 April 1963. Pada 12 April 1963, sukarelawan perang dan para gerila Indonesia mula masuk ke dalam sempadan Malaysia. Ketika ini, pengelapan dan pencerobohan masuk mula dengan menyerang balai polis di Terbedu Sarawak yang terletak kira-kira 5 km daripada sempadan Indonesia, tuan. Tugas Baik. penusupan diletakkan di bawah bahu Major Benny Mordani. Namun begitu, serangannya berjaya dipatahkan oleh Regimen Askar Melayu Iraja Malaya dan Askar Gurkha, tuan. Terima kasih, tuan. Sekian laporan saya, tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant Iris. Itu laporan kita di Sarawak, tuan. Benny Mordani, ya? Betul, tuan. Berani menyerang Malaysia. Boleh, uh, Lieutenant, tunjukkan lokasi serangan ke atas Balai Polis Terbenu tersebut, Kapten? Daripada ya, Ara serangan bermula daripada sempadan Indonesia tuan. Baik kapten, cuba kita tandakan daripada mana arah serangan dengan kita gunakan bidak yang ada untuk mewakili uh, pasukan gerila Indonesia dan di manakah lokasi balai polis terbedu tersebut. Baik, kalau ikut laporan di sini tuan. Okey, jadi daripada uh -huh. mana arah serangan dan ini merupakan kedudukan pertahanan tentera kita. Baik. Jadi arah serangan daripada mana tadi, Lieutenant Idris? Daripada sempadan Indonesia. Daripada sebadan sepuluh. Indonesia, mm -hmm. terus menyusup masuk dan menyerang ke arah balai polis terbedu. Betul, Laris? Betul, Tuan. Baik. Itu taklimat terkini, Tuan, perkenaan apa yang berlaku di terbedu Sarawak. Boleh kita teruskan, Tuan, taklimat seterusnya? Teruskan. Baik, kita persilakan uh, Lieutenant Nur untuk uh, keadaan di Sabah. Silakan. Terima kasih, Tuan. Saya akan melaporkan tentang peristiwa berbalas tembakan antara tentera Malaysia dengan Indonesia di Kalabakan Sabah. Satu peristiwa pahit yang tidak dapat dilupai dalam sejarah tentera darat Ialah peristiwa kalabakan yang berlaku pada 29 Disember 1963 Dalam peristiwa ini, satu sementara tentera di kalabakan Tawau Sabah Dengan kekuatan satu pelatun di bawah perintah Maj Zainal Abidin bin Haji Yaakob Dari kompenisi, batalion ketiga rejimen askar Melayu diraja Telah diserang ketika mereka sedang menunaikan sembahyang maghrib di bangunan madrasah Walaupun dalam keadaan tidak tersedia, anggota-anggota pelatun telah menentang musuh yang berlipat ganda ramainya dan memaksanya berundur. Serangan itu mengorbankan tujuh orang anggota pelatun tersebut termasuk Mezana Abidin dan mencederakan enam belas yang lain. Sekian laporan saya, Tuan. Baik, terima kasih, Lefter Nenor. Nampaknya, Tuan, kita diserang segera sudut Tuan. Betul. Mm -hmm. Kalau ikut maklumat yang kita dengar tadi, uh, serangan digandakan dan betul kan? kita punya pasukan pertahanan company C saya rasa tidak mempunyai anggota yang ramai betul dan telah diserang secara betul-betul oleh uh, pasukan konfrontasi daripada Indonesia dengan pasukan yang berganda lebih uh, ramai daripada anggota kita jadi boleh tak kalau kita labelkan mereka mengikut jumlah mereka labelkan nisbah mereka lebih kurang dalam 3-1, Lieutenant? Lieutenant. Dari Kalabakan Sabah. Ya, dari Kalabakan Sabah dan jumlah kita kalau saya tak silap memang jumlahnya nisbahnya kalau ikut daripada 5 sulit, nisbahnya memang 3-1. Betul. Yeah. Mm -hmm. Jadi kita Baik. gunakan 3 dan daripada arah Indonesia. Kalabakan di sini tuan. Di Kalabakan sini. dan mm -hmm. pos kita bertahan. Baik. Okey tuan. Dan serangan dilakukan pada ketika anggota kita sedang menunaikan solat. Betul? Keten. Betul tuan ketika solat kita diserang ya. berapa lamakah serangan tersebut berlangsung lieutenant selama beberapa jam selama beberapa jam maksudnya serangan dihentikan adakah kerana kita punya pasukan berjaya bertahan tidak kerana pasukan musuh telah mengundur diri pasukan musuh menghentikan serangan mereka sendiri Baik. Nampaknya mungkin ada motif yang tersembunyi ya Captain Betul Saya rasa mungkin kita perlu tambahkan juga anggota kita Tuan Mungkin Di kawasan uh, Kalabakan Tuan Kita multiply kan kita punya anggota di sana untuk ya. bertahan mm -hmm. Baik Itu update terkini Tuan Kita dekat uh, Kalabakan anggota-anggota kita Dan juga situasi terkini lah Dan uh, kita ada lagi satu taklimat Tuan Daripada Lieutenant Marshal untuk keadaan di Labis Johor Tuan Keadaan di Labis Johor Baik silakan Lieutenant Teruskan Terima kasih Tuan pada 2 September 1964, berlaku penderatan seramai 30 orang gerilya Indonesia di Labis, Johor. Gerilya Indonesia yang masuk ke Johor ditahan oleh pasukan tentera Malaysia. Di Semenanjung pula, banyak peristiwa berlaku di kawasan Batu Pahat, Pontian, Kota Tinggi dan Labis dalam negeri Johor. Di kawasan ini, angkatan musuh telah menyusup masuk melalui pantai. Mereka juga dapat masuk melalui udara dengan payung terjun di Labis pada 1 September 1964. Semua penyusupan ini dapat dipatahkan oleh tentera darat dalam beberapa hari sahaja ...karena pihak musuh langsung tidak dapat sokongan... ...atau bantuan rakyat tempatan. Sekianlah peran saya, Tuan. Baik. Terima kasih, Lieutenant Marsha. Itu keadaan di Labis, Johor, Tuan. Keadaan anggota kita dan juga situasi di sana, Tuan. Saya berasa agak uh, terkesima dengan maklumat-maklumat ini. Kalau di Sabah dan Sarawak, mungkin kerana persempadanan... ...di antara mm -hmm. Malaysia dan Indonesia di sana. Betul, Tuan. Tetapi mereka berani untuk datang menyerang... ...dan melancarkan konfrontasi sehingga ke Tanah Semenanjung. Kalau kita lihat dari segi demografinya... Uh, ...Indonesia dan Malaysia dipisahkan dengan Selat Melaka. Eh. Betul, Tuan. Uh, tetapi mereka berani dan kita tengok strateginya telah bertukar. Betul, Lieutenant Masha. Betul, Tuan. Uh, tentera telah masuk melalui laluan udara. Betul, Lieutenant Masha? Betul, Tuan. Dan mendarat di Labis. Baik. Mm -hmm. Kalau kita tengok di manakah kedudukan Labis tersebut... ...dan saya pasti di sana kita ada pos uh, dengan kerjasama... ...di antara pasukan tentera Commonwealth... ...dan juga tentera kita di sana. Betul. Mm -hmm. Hmm. Jadi serangan kalau kita tengok Daripada arah Indonesia Mereka menggunakan serangan udara dan landing di sana Betul ke mm -hmm. Lieutenant Masha? Betul tuan Baik. Hmm. Mungkin saya rasa kita perlukan uh, pengawalan yang lebih ketat tuan Dari sudut uh, udara tuan Sudah pasti mm -hmm. Pengawalan sempadan harus dipertingkatkan Agar serangan-serangan ya. begini uh, tidak berlaku lagi Kerana kalau kita tengok Pendaratan daripada apa yang Lieutenant Masha katakan tadi mm -hmm. Pendaratan telah berlaku tidak Uh, mengikut seperti yang mereka rancangkan dan uh -huh. pendaratan telah uh, dikatakan agak bersepah yep. di kawasan sekitar Labis. Uh -huh. uh, jadi ini secara tidak langsung akan mengancam penduduk setempat yep. dan menjadi tugas kita, Kapten, yep. untuk mempertahankan kedaulatan negara kita. Betul. Mungkin, uh, Lieutenant, saya nak, nak tanya uh, bagaimana uh, pihak konfrontasi Indonesia boleh menembusi tanpa disedari oleh pihak kita? Mungkin, Lieutenant, nak, nak kongsi sikit, Lieutenant. Mungkin ada leftenan lain yang boleh bantu menjelaskan kepada kita bagaimana pasukan daripada Indonesia boleh menerobos kita punya sempadan pertahanan. Mm -hmm. Ha, inilah inilah masalahnya kapten. Mm -hmm. Apabila berlaku peristiwa begini kita tidak dapat mengesan di mana puncanya. Yeah. Mungkin saya fikir daripada segi kelemahan Radar kita tadi, kalau kita tengok tadi kita punya radar juga agak tergendala. Sekejap keluar kita punya radar, sekejap warna putih dekat skrin tu Mungkin kan? kita gagal mengesan kemasukan mereka daripada sempadan untuk masuk ke negara kita dan melakukan serangan-serangan tersebut. Walaupun bagaimanapun, yep. kita akan berusaha sedaya upaya untuk mempertingkatkan kawalan keselamatan di sana. Kita akan tambah untuk letakkan di sekitar persempadanan dan saya yakin di dalam mesyuarat bersama Panglima pada masa yang akan datang, Baik. akan kita cadangkan kepada Kementerian Pertahanan untuk membina beberapa lagi pos kawalan di sekitar sempadan negara kita oh bagi memastikan keselamatan Baik. negara so, kita captain. Baik, Lieutenant mungkin kalau ada apa-apa update terkini terus cepat-cepat maklumkan kepada uh, pihak uh, kita untuk kita ambil tindakan seterusnya tuan eh. Betul tu. Mm -hmm. Baik tuan. Saya adalah saya nak tanya tuan uh, berkenaan dengan uh, apa yang berlaku ni tuan. Uh, faktor Indonesia lancarkan konfrontasi ke Malaysia ni kenapa tu tuan? Sebenarnya saya berpendapat begini captain. Mm -hmm. Kalau kita lihat penubuhan negara kita Malaysia adalah hasil daripada rundingan uh, oleh Tunku yep. oleh Tunku bersama dengan pemimpin-pemimpin tanah-tanah merdeka yang lain di sekitar kita. Mm -hmm. uh, dan semua tanah-tanah tersebut adalah di bawah penguasaan uh, British. Yep. iaitu tanah Sabah, mm -hmm. tanah Sarawak semuanya di bawah penguasaan British. Kalau saya tak silap pada 1824 perjanjian London telah memisahkan di antara tanah yang akan di Uh, dibangunkan ataupun dimiliki oleh British dan tanah yang akan dimiliki oleh Belanda. Mereka buat perjanjian dengan tanah kita dijadikan pertaruhannya. Kawasan Indonesia dikuasai oleh Belanda. Dan kawasan Malaysia, Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak dikuasai oleh British. Penggabungan membentuk Persekutuan Malaysia menyebabkan Indonesia, kalau kita ingat, ketika zaman... Uh, pendudukan Jepun waktu pendudukan Jepun ada mencadangkan untuk membentuk Indonesia Raya, Ida. iaitu menggabungkan Sumatera dan juga Semenanjung Tanah Melayu serta Sabah dan Sarawak menjadi satu negara. Mm -hmm. Jadi apabila Tunku meneruskan rancangannya, apabila Tunku meneruskan rancangannya untuk membentuk Malaysia, sudah pasti Indonesia merasakan dia ketinggalan dan saya yakin ketika itu Tunku tidak ada berunding dengan Baik. Indonesia untuk menjemput atau mungkin rundingan tersebut ada tetapi Indonesia telah menolak secara keras kerana. Sekiranya pembentukan Malaysia ini kerajaan persekutuan adalah milik Malaysia ya. dan di luar kawalan mereka. Ini merupakan satu bentuk neokolonisme yang berlaku uh, oleh Indonesia. Mereka baik. mahu mereka yang menguasai. Uh -huh. Tetapi usaha mereka itu telah gagal dengan terbentuknya gagasan Malaysia. Ya tuan. Jadi mereka tidak puas hati. Kerana itulah baik serangan ini berlaku. Baru saya faham dan saya nampak jelas tuan. So tugas kita tuan untuk menjaga tanah air uh, dan apa, bumi kita ini tuan. Betul. Baik, tuan, kita ada lagi taklimat uh, daripada uh, pegawai kita yang seterusnya, Lieutenant uh, Nazima, tuan, daripada uh, untuk bincangkan uh, situasi keadaan uh, situasi dan keadaan terkini uh, di sana, tuan. Kita silakan Lieutenant Nazima. Lieutenant Nazima eh. Uh -huh. Terima kasih, tuan. Dr Ismail Abdul Rahman membawa isu serangan ini ke dalam Majlis Keselamatan PBB. Kaedah provokasi tidak mengubah pendirian Malaysia untuk bertindak secara diplomatik. Sekian laporan saya tuan. Baik. Dr Ismail. Oh, Dr Ismail, orang kanan kepada tungku. Betul tuan. Orang kanan kepada tungku. Maksudnya telah membawa isu serangan kepada Majlis Keselamatan PBB. Memang sepatutnya begitulah. Yep. Memang sepatutnya begitu. Telah membawa a uh, Nazimah, boleh tunjukkan saya apa-apa maklumat lain yang kamu ada? Mungkin daripada pasukan ko risik kamu ada mendapat apa-apa maklumat selain daripada okay. yang kamu sampaikan tadi? Ini adalah bukti daripada yang kami dapati. Yes. Baik. Oh, Mungkin berisik ada menghantar anggota ke Majlis Keselamatan PBB mm -hmm. untuk hmm. memastikan keselamatan Tun uh, Dr. Ismail. Hmm. Ya, Baik. Hmm. Baik. Saya rasa semuanya uh, agak terkawal di sana, Tuan. Walaupun Sudah pasti. kita tahu sekarang ini kita sedang diancam dan cuba diceroboh oleh pihak-pihak yang tidak bersetuju dengan kita, Tuan. Betul. Mm -hmm. Saya yakin dengan kekuatan anggota kita yang mengawal keselamatan pegawai-pegawai uh, utama negara kita ketika berada di luar negara. Yeah, tuan. Dan saya juga yakin dengan kemampuan pemimpin-pemimpin negara untuk menjalankan dasar negosiasi mm -hmm. uh, dengan pemimpin-pemimpin lain di dunia dan langkah... Uh, Dr. Ismail ya. untuk membawa ke Majlis Keselamatan PBB merupakan satu langkah yang bijak. Cuba Kapten bayangkan kalau kita, kalau tiba-tiba Tunku mengarahkan saya untuk menggerakkan anggota, kita lancarkan serangan balas ke atas Indonesia. Ya, mungkin kita akan terlibat dalam kancah peperangan Betul, yang tuan? tidak perlu dan merugikan negara. Betul. Dan sekaligus Tuan, rakyat jadi mangsa Tuan. Semestinya. Uh -huh. Kalau kita tengok dengan pendaratan di Labis pun sudah cukup untuk menjadikan rakyat kita terancam. Ya. Sekiranya pertempuran berlaku secara besar-besaran memang akan mengakibatkan kerugian harta benda dan nyawa dan ini merugikan negara kita yang baru saja dibentuk pada tahun 1963. Betul tuan. Dan uh, semua leftenan uh, kita kalau boleh uh, nak minta kepada semua Lieutenant... dapatkan informasi-informasi terkini supaya dah lebih terperinci supaya kita dapat uh, ambil tindakan yang seterusnya dan ambil langkah berjaga-jaga. Baik tuan. Saya baru terima maklumat yang mana uh, ada panggilan uh, daripada pejabat Perdana Menteri untuk tuan. So mungkin uh, uh, yang lieutenant semua mungkin boleh tunggu seketika kita akan kembali selepas ini saya nak bawa tuan untuk jawab panggilan terlebih dahulu boleh tuan boleh kapten jom tuan sila tv kpm Tahukah anda Jawatan kuasa Setia Kawan Malaysia (JSKM) yang dikenali sebagai Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia (JPPM) turut dikenali sebagai Malaysia Solidarity Consultative Committee (MSCC). Kawai, kita kembali. Tuan nampak je macam ada perkara serius, Tuan. Eh? Betul. Uh, berhubung Tuan berhubung dengan yang berhubung dengan Perdana Menteri sementara tadi. Kalau kita tengok, Tunku menyatakan kerisauannya tentang serangan-serangan yang berlaku. Uh, kita tak tahu apakah Betul. tindakan yang akan berlaku seterusnya. Walau bagaimanapun, uh, perkembangan terkini yang dimaklumkan uh, kita mendapat sedikit uh, ruang untuk bernafas. Mm -hmm. Selepas Dr. Ismail telah membawa isu ini ke eh uh, major rundingan PBB. Baik. Uh, jadi saya kira kalau kita tengok eh uh, apa yang berlaku eh ini adalah kronologi kepada apa yang berlaku ketika itu Uh, kita lihat Indonesia telah memulakan serangannya pada 20 Januari 1963 dan melancarkan uh, dasar konfrontasi ke atas negara kita. Ya, dan 1963 ini juga merupakan uh, tahun terbentuknya Persekutuan Malaysia dengan kemasukan uh, Sarawak, Sabah ke dalam Persekutuan Malaysia bergabung bersama-sama dengan uh, semenanjung Tanah Melayu ataupun kita sebut ketika itu Persekutuan ya, Tanah Melayu yang merdeka pada 31 Ogos 1957. Uh, ...dan terus melancarkan dengan propaganda mereka iaitu Ganyang Malaysia. Uh, dan seterusnya kita lihat uh, gerakan uh, protes uh, Indonesia ke atas negara kita... ...diteruskan pada 16 Januari 1963 sehingga 27 Mac. Uh, mereka telah mula ketika 16 Januari dan mereka melancarkan uh, slogan... ...Ganyang Malaysia pada 20 Januari bagaimanapun. Serangan diteruskan sehingga 27 Mac 1963. Kalau kita lihat negara kita, Malaysia. Malaysia telah wujud pada 16 September 1963. Betul tuan. Maksudnya peristiwa ini berlaku dalam proses Malaysia itu dibentuk. Maksudnya Indonesia memang berniat untuk uh, tidak memastikan mana? rancangan ini direalisasikan dan kalau ikut panggilan telefon daripada tungku tadi Baik. Uh, selain daripada Indonesia kita juga berhadapan dengan konfrontasi daripada Thailand dan Filipina. Kerana Filipina menyatakan bahawa Sabah adalah milik mereka mm -hmm. dan Thailand juga claim uh, untuk tanah di bahagian utara kita dan mereka tidak bersetuju. Yep. Uh, tetapi yang paling agresif terhadap kita sekarang adalah Indonesia, lah, Indonesia. yang telah mm -hmm. pun melancarkan serangan-serangan ke atas tanah-tanah kita. Baik. Kalau kita tengok eh? ya. Ya kapten, ada maklumat? Baik Tuan, uh, kalau ikut Tuan kita ada beberapa taklimat lagi Tuan uh -huh. Daripada pegawai-pegawai dan juga anggota-anggota kita Cuma Baik. saya nak ingatkan kepada Lieutenant uh, Supaya kita terus uh, main peranan Sebab kita dah faham tadi Tuan uh, Dengan apa yang taklimat daripada Tuan bagi tadi Supaya kita lebih uh, berjaga-jaga Dan Betul. juga sentiasa alert dengan apa sahaja yang berlaku di sekeliling kita Supaya kita dapat terus menjaga ketenteraman awam di negara kita Baik, uh, kita nak mulakan terus uh, dengan Lieutenant Afifah Katanya ada juga taklimat yang nak disampaikan, silakan Terima kasih tuan. Usaha awal menamakan korporasi dilakukan oleh Yutan setiap setia usaha agung PBB. Beliau mengutus wakilnya CV Narasimhan pada bulan Februari 1963 untuk berunding dengan pemimpin kerajaan Indonesia dan Persekutuan Tanah Melayu. Sekian apresiasi saya tuan. Baik. Terima kasih Datuk Nafifa. So ini berkenaan dengan uh, usaha nak tamatkan konfederasi inilah tuan. Maksudnya mm -hmm. ini adalah tindak balas daripada PBB yep. selepas daripada aduan yang dibawa oleh Dr Ismail ke Majlis Keselamatan PBB. Ya. Yep. Hmm. Ini nampak macam sinar eh uh, orang kata apa uh, yang baik tuan. Ya yeah. saya nampak ini adalah satu perkembangan yang positif mm -hmm. uh, dan kita bersyukur baik. PBB mengambil maklum terhadap laporan yang kita sampaikan yep. dan setiosenya Yutan telah pun uh, mengambil tindakan awal untuk menamatkan konfrontasi. Uh, baik, jadi apakah maklumat seterusnya yang ada berkaitan dengan runingan dengan PBB ini? Siapa yang boleh update saya tentang maklumat tersebut? Saya rasa mungkin Lieutenant uh, Muda Nazirah mungkin ada infonya ataupun... Silakan. Teruskan Lieutenant. Terima kasih Tuan. Pada tahun 1993, Presiden Mahkapagan menganjurkan runingan peringkat pegawai di Manila pada 9 April 1993. Negara kita diwakili oleh Muhammad Jazali Syafi'i. Pada tahun 1963 juga kempen Gagang Malaysia oleh Sukarno dilancarkan sebaik sahaja Tunku Abdul Rahman berjaya membentuk Malaysia. Sekian laporan saya tuan. Oh, Presiden Makapagal. Ah ini yang saya katakan tadi keterlibatan negara lain seperti Filipina dan Thailand. Mm -hmm. Makapagal merupakan presiden kepada Filipina ketika ini. Mhm. Mm ah uh, menganjurkan rundingan peringkat pegawai di Manila pada 9 April tuan. Pada 9 April. 9 April. Sembilan April. Mm -hmm. Tahun berapa tu? Ah uh, Nazira? Silakan, Lefterna Muda Nazira. 1963. 1963. 1963, 9 April. Kalau mm -hmm. kita lihat, ini memang sebelum yeah. uh, pembentukan Malaysia yang diisytiharkan pada 16 September. Dan mm -hmm. seperti yang Tuan cakap, maksudnya memang perkara ini berlaku ketika dalam fasa nak uh, membentuk uh, pembentukan persekutuan uh, uh, Malaysia, Tuan. Betul, mm -hmm. betul. Kalau kita lihat, fasa tarikhnya begitulah dari segi kronologinya. Ya, yeah, Tuan. Uh, baik, ada maklumat yang lain? Baik tuan, ini berkenaan dengan kita punya uh, Yang Amat Berhormat menerima undangan daripada Presiden Luar. So kita mungkin ada nak dapat info daripada Lieutenant Marsha. Mungkin boleh ceritakan keadaan dan juga situasi terkini. Baik, Lieutenant Marsha. Tunggu Abdul Rahman Tuzal Hash menerima undangan Presiden Sifarno untuk bertemu di Tokyo pada 1963. Dalam pertemuan ini, Tunggu Abdul Rahman Putra Lahaj menerangkan tujuan perbentukan Malaysia. Tujuan pertama ialah mengelak, mengelakkan ancaman dan pengaruh komunis. Tujuan kedua pula memberi kemerdekaan kepada Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura. Tujuan ketiga untuk menjaga kepentingan dan hak kaum bumi putera. Okey, laporan saya tuan. Baik, terima kasih Lefter Marsha. Ini update berkenaan dengan Yang Muhammad Abdul Rahman menerima undangan daripada Presiden Soekarno tuan. Menerima undangan daripada Presiden Soekarno. Ya. Hmm agak Tertanya-tanya? Betul tuan. Mereka yang melancarkan serangan, mm -hmm. kemudian mereka yang mengundang tungku untuk berunding. Betul tuan. Hmm, apakah rancangan mereka sebenarnya? Baik, tadi saya ada mendengar uh, Lieutenant Marshal menyebut tentang tujuan pembentukan Malaysia. Boleh ulang sekali lagi? Saya agak kurang jelas pada maklumat tersebut, Lieutenant Marshal. Baik, silakan Lieutenant Marshal. Apakah tujuan pembentukan Malaysia tadi yang pertama? Baik, eh? Tujuan pertama ialah mengelakkan ancaman dan pengaruh komunis. Tujuan kedua pula memberi kemerdekaan kepada Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura. Tujuan ketiga untuk menjaga kepentingan dan hak kaum bumiputera. Hmm, memastikan keselamatan. Betul. Ya. Kalau kita berasingan, kita fragile, kita mudah untuk diganggu gugat oleh mana-mana uh, kuasa asing yang lain. Betul Tuan. Hmm, jadi so, tujuan pembentukan Malaysia itu selainnya adalah untuk Uh, Memerdekakan uh, Brunei, Sabah, Sarawak dan Singapura Betul tuan, kena pula dengan pepatah tuan Bersatu yeah. teguh, bercerai roboh Betul okay. tuan, betul kapten, kena yeah. betul tu. Jangan bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Yang uh. ini susah kita nak kira nanti kapten. Betul <laughs> tuan. Uh. Dan kita harapkan moga pertemuan a uh, tungkuor membuahkan hasil yang sangat baik bersama dengan Presiden tuan. Ya betul. Mm -hmm. Semoga ia memberi kelegaan kepada kita kerana kita pun sudah uh, berada di keadaan yang agak sesak. Betul untuk kita mempertingkatkan keselamatan negara kita dengan anggota dan aset kita yang masih lagi belum lengkap ketika ini. Betul tuan. Uh, Baik, tuan. Ada taklimat berkenaan dengan situasi di Manila, tuan. Di Manila? Ya, daripada Leftenan Airis. Silakan, Leftenan Iris. Teruskan, Leftenan Iris. Terima kasih, tuan. Tuan Abdul Razak Hussein menghadiri mesyuarat peringkat menteri luar di Manila pada 7 hingga 11 Jun 1963. Mesyuarat ini bertujuan mencari penyelesaian bagi konfrontasi ini, tuan. Hasil daripada mesyuarat tersebut, menteri-menteri luar negara Indonesia, Malaysia dan Filipina telah mencapai kesepakatan mengenai pembentukan Persekutuan Malaysia, tuan. Baik, ini uh, Tun Abdul Razak Hussein tuan eh. Mm. -hmm. Uh, menghadiri mesyuarat menteri uh, luar di Manila tuan. Jadi Tunku ke Tokyo, yep. Dan Timbalan Perdana Menteri Tun Razak terus ke uh, Manila untuk menghadiri rundingan yang saya kira mungkin uh, mencari kata putus yang hampir sama. Betul tuan. Ah uh, bertepatanlah dengan apa yang kita uh, pegang selama ini iaitu kewaspadaan terhadap ancaman luar dan kita lihat pada pemimpin kita telah pun berusaha sedaya upaya dengan menghantar ke Tokyo, ke PBB, ke Manila Betul. untuk menguruskan sesi konfrontasi terhadap negara kita ini dan saya kira ini adalah satu berita yang baik dan Betul. menunjukkan negara yang terbina pada tahun 1963 ini yang bernama Persekutuan Malaysia mempunyai masa depan yang cerah ...kerana kita mempunyai kepemimpinan yang begini. Baik Tuan. Bukan Tun Abdul Razak Hussein sahaja Tuan ke Manila... ...dan kita difahamkan Tunku Abdul Rahman juga ada ke Manila... ...bersama dengan Presiden Soekarno dan ini kita nak dengar... ...talimat daripada Lieutenant Nur. Bagaimana keadaan dan juga... ...situasi Tunku Abdul Rahman di Manila bersama dengan Presiden Soekarno? Terima kasih Tuan. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj... menghadiri mesyuarat bersama-sama Presiden Soekarno dan Presiden Makapagal di Manila pada 31 Julai hingga 5 Ogos 1963, Tuan. Hasil mm -hmm. penting ialah perkembangan kerajaan Indonesia dan Filipina terhadap pembentukan Malaysia selepas penilaian dibuat oleh PBB terhadap Sarawak dan Sabah. Sekian laporan saya, Tuan. Baik. Ini hmm. pertemuan pemimpin-pemimpin uh, antara tiga buah negara, Tuan, Betul. di Manila. Betul. Mm -hmm. Hmm, kalau kita lihat daripada awal tadi apabila uh, Dr Ismail yep. mula mengemukakan uh, masalah yang kita hadapi kepada Majlis Keselamatan PBB, uh, kita melihat langkah seterusnya mula diambil oleh uh, pemimpin negara jiran seperti Filipina iaitu Presiden Makapagal dan uh, Sukarno juga mengambil langkah yang sama Betul untuk an. memulakan hubungan dengan kita. Uh, inilah keistimewaan negara kita ya, Betul kita an. An. Uh, kita tidak melawan kekerasan itu dengan kekerasan. Macam Betul. yang saya katakan tadi, kalau kita memilih untuk menggunakan kekerasan seperti kata pepatah Melayu mungkin uh -huh. gajah sama gajah maka pelanduk mati di tengah-tengah. Ah, hmm. Itu tuan. Itu yang kita cuba nak elakkan tuan. Kita sedaya upaya uh, demi mengelakkan perkara begini uh, rakyat yang ada di negara kita tuan. Betul. Uh -huh. Baik tuan, uh, uh, rundingan antara tiga buah negara bukan sahaja di Manila tuan, saya difahamkan juga ada berlaku di Bangkok dan juga di Tokyo. Uh -huh. uh, so kita nak dengar taklimat yang lebih detail dan terperinci daripada Lieutenant Nazima. Silakan Lieutenant Nazima. Ya Nazima, teruskan Nazima. Terima kasih tuan. Rundingan Malaysia, Indonesia dan Filipina berlangsung pada tahun 1964 melibatkan dua persidangan peringkat Menteri di Bangkok dan satu sidang di Tokyo. Terima kasih tuan. Baik, itu dia tuan. Hmm. sidang uh, yang berlaku rundingan di antara ketiga pemimpin negara tuan di Bangkok dan juga di Tokyo tuan di Bangkok dan juga di Tokyo kalau mm -hmm. kita lihat pemilihan tempat itu uh, bertepatan dengan strategi kita supaya yeah. memastikan keselamatan pemimpin kita di dalam rundingan yang saya kira uh, mungkin boleh berakhir dengan tragedi betul tuan uh, tetapi berkat daripada usaha yang kita laksanakan dan kebijaksanaan pada pemimpin kita dalam merancang Uh, kita berjaya mengelakkan tragedi berlaku seperti mana kita juga kemerdekaan-kemerdekaan uh, yang kita capai kita tidak menggunakan pertumpahan darah dan menggunakan kekerasan dan betul itulah kan. keistimewaan negara kita kapten harus hmm. kita sedar dan kita jelaskan kepada generasi-generasi yang akan datang bahawa negara kita bukan terdiri daripada uh, keganasan untuk menentang supaya mendapat kemerdekaan tetapi kita berunding betul kan. demi kepentingan keseluruhan Rakyat di negara kita, kita Betul, mahukan tuan. keseimbangan dan kestabilan, Kapten. Mm -hmm. Cuma Tuan, saya ada persoalan Tuan. Kenapa uh, Indonesia tiba-tiba seperti mula ini dalam tindakan konfrontasi uh, mereka ke atas Malaysia pada tahun 1965, Tuan? Ya. Ha -ha. Kalau kita tengok, mm -hmm. sebenarnya negara kita diwujudkan pada 1963. Betul, dan ketika itu, pemimpin di Indonesia adalah orang lain. ...dan mungkin pemimpin ketika itu agak radikal... ...dan yeah. tidak bersetuju dengan pembentukan Malaysia... ...yang dikira mungkin mengancam. Yang dikira mungkin mengancam kewujudan negara mereka... ...ataupun mm -hmm. mungkin akan menatangkan kerugian. Tetapi kalau kita tengok dalam laporan... ...yang disampaikan kepada saya ini... ...kita mm -hmm. lihat pada 30 September 1965... Uh, ...kepemimpinan di Indonesia telah bertukar. Eh, telah yeah. bertukar tangan. Uh, dan General Soeharto... Uh, ...mula melantik General Ali Martopo dan Adam Malik... ...untuk berunding dan menamatkan konfrontasi. Jadi... Peralihan kuasa ini menyebabkan dasar yang dilaksanakan akan berbeza. Ya. Dia dia tidak lagi menggunakan kekerasan dan dengan tekanan yang diberikan oleh pihak luar uh -huh. dengan kerjasama yang diberikan oleh negara-negara jiran dan PBB khususnya Betul. mungkin menyebabkan mereka lebih linear kerana memikirkan apa akan terjadi sekiranya kekerasan itu berterusan dan akan merugikan kedua-dua pihak. Jadi kalau kita tengok kerajaan Indonesia telah pun menamatkan konfrontasi mereka pada tahun 1966 yep. hanya setahun mm -hmm. selepas kepemimpinan ini tadi bertukar tangan. Yep. Uh, jadi uh, lain orang, uh, la, lain padang, lain lalang, yep. uh, lain orang mungkin lain caranya mm -hmm. uh, dan macam-macam lagi. Jadi apabila ia bertukar tangan mungkin uh, objektif yang ingin dicapai telah pun berbeza dan akhirnya kalau kita tengok Tunku Abdul Razak Hussein telah menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi untuk hubungan antara Malaysia dan Indonesia di Jakarta pada 11 Ogos 1966 menandakan tamatnya konfrontasi Indonesia ke atas persekutuan Malaysia ketika itu. Oh okey. Mm -hmm. Baik tuan, saya ada satu persoalan lagi tuan juga. Uh, kalau tadi tuan ada sebut berkenaan dengan strategi pemimpin negara kita dengan mengadakan rundingan di luar negara, contoh seperti yang kita sebutkan tadi, mm -hmm. uh, Tunku Abdul Rahman mengadakan rundingan bersama dengan presiden uh, apa namanya Sekolong. Filipina dan mm -hmm. juga Indonesia mm -hmm. di Bangkok dan Thailand. Mm -hmm. uh, kenapa tuan? Kenapa tidak boleh dilaksanakan uh, mungkin di Bangkok sendiri ataupun mungkin tidak dilaksanakan di negara kita tuan? <laughs> Kita ingat balik semula dalam kelas uh, strategi peperangan kita dulu. Ya, tuan. Kalau dalam kelas strategi peperangan, kita lihat situasinya begini. Kapten uh -huh. uh, sedang bermusuh dengan saya. Betul, tuan. Dan saya jemput kapten untuk berunding di rumah saya. Adakah kapten akan datang? Saya tak datang, tuan. Uh, begitu juga kalau kapten menjemput saya untuk datang berunding di rumah kapten. Adakah uh -huh. saya akan datang? Tidak sama sekali. Oh, Jadi, okay. jalan tengah. Uh -huh. Kita berunding di tempat lain yang mungkin uh, neutral. Tidak menyebelahi mana-mana pihak dengan masing-masing Meninggalkan pasukan keselamatan masing-masing yeah. Tetapi risik kita tetap berada dengan pemimpin kita di sana mm -hmm. Tetapi uh, situasinya mungkin lebih selamat yeah. Jadi kalau kapten bergaduh dengan saya mm -hmm. ha, Takkan saya nak pergi berunding dekat rumah kapten Ataupun kapten datang berunding dekat rumah saya Apa kata kita berunding di kedai mamak Tempat yang lebih terbuka, semua orang boleh nampak Sebarang tindakan boleh mencetuskan berbagai-bagai persepsi luar dan demi kepentingan negara masing-masing, kita tidak akan bertindak di luar normal yang akan merugikan negara masing-masing dalam kes ini, Malaysia dan Indonesia. Betul tuan. Baik. Hmm. Uh, mungkin Lieutenant ada soalan-soalan yang nak diajukan kepada uh, tuan. Uh, mungkin update dan juga situasi terkini ataupun pergerakan-pergerakan uh, yang akan datang. Silakan. Ada Lieutenant yang nak bertanya soalan? Silakan. Jika so, diikutkan, sebenarnya uh -huh. taklimat ini... ...mereka yang menyampaikan maklumat kepada kita. Betul, Tuan. Uh, tetapi, uh, suka untuk saya merumuskan... ...apa uh -huh. yang kita ada daripada tadi... ...dan saya akan ulang daripada awal. Mohon, Lieutenant, peka dan betulkan... ...sekiranya mungkin ada kesilapan di mana-mana. Betul, Tuan. Kalau kita lihat, daripada segi kronologi serangannya... Uh -huh. uh, ...16 Januari 1963 sehingga 27 Mac 1963... ...Tentera Indonesia telah melancarkan serangan gerila di Sarawak. Uh, dan sehinggalah kepada pendaratan di Labis. Yep. Okey. Dan kalau kita lihat... Kepada kedudukannya. Serangan pertama di Sarawak telah berlaku di... Apakah nama balai polis itu tadi? di Balai Polis Terbedu, Tuan. Balai Ter Polis Terbedu, Sarawak. Mm -hmm. Dan serangan telah dilakukan di sana dan ini adalah di bawah kawasan Kuching. Di yep. kawasan besarnya. Jadi serangan telah dilakukan. Kalau kita lihat, uh, Paori dan Kapala Pasang itu adalah wilayah Indonesia. Yep. Uh, dan Kapala Pasang ini merupakan wilayah Indonesia dan ini merupakan persempadannya. Ya. Okay, Jadi pada padanan. Tuan adakah perlu untuk ditambah anggota di situ Tuan? Perlu, sebenarnya kita perlu meletakkan pos kawalan di sini Dan kita perlu mempertingkatkan keselamatan di kawasan perairan juga Kerana kalau kita lihat hari ini mereka melancarkan serangan melalui darat Tidak mustahil mereka akan melancarkan serangan melalui air ya. Dan kita telah pun melihat apa yang berlaku di Labis Mereka telah pun melancarkan serangan melalui udara, udara. Dan uh -huh. begitu juga kalau kita lihat di Kalabakan okay, Di Kalabakan kalau kita lihat okay, Ini adalah Kalabakan, dia tidaklah berada di Tanah besar seperti mana, macam di Sarawak. Betul, Tuan. Tetapi, dia berada di hujung dan membawa ke pengunjuran laut. Dan kalabakan ini di bawah daerah Tawau. Dan ini adalah kawasan Kalimantan. Serangan dimasukkan ke arah ini. Betul mm -hmm. tak, Lieutenant? Adakah betul maklumat yang saya sebutkan ini? Saya menyebut ini daripada maklumat yang Lieutenant sampaikan tadi. Saya yeah. minta, Lieutenant, minta sila peka sikit dengan apa yang saya katakan. Betul, Lieutenant? serangan daripada arah Kalimantan dan masuk ke arah Kalabakan. betul? Betul tuan. Betul tuan. Terima kasih. Baik, jadi serangan tersebut telah pun berlaku di sana. Ha dan ya, tuan. kalau kita lihat dan ini adalah situasi kita di Semenanjung. Ya. Di Semenanjung serangan dilakukan pada kawasan Labis. Ini yang melalui udara tadi, tuan. Ya, ini mm -hmm. yang melalui udara tadi. Kalau kita tengok jarak ini tidaklah terlalu jauh. Bangkalis ya. Island Rangsang Island ini adalah di bawah Wilayah kekuasaan Indonesia Baik. Dan ini adalah kawasan di bawah Persempadanan negara kita, Malaysia Baik. Jadi serangan udara Dan mendarat di sini Dan saya yakin hmm. pertempuran di sini telah memakan Satu kawasan yang agak besar kapten. Ya, dan kita harap bantuan tuan apa yang berlaku di Labis dapat jadi pengajaran untuk kita tuan. Betul? Dan tuan, saya difahamkan ada panggilan kecemasan untuk tuan pada ketika ini dan uh, saya minta maaf sekali lagi lieutenant kita terpaksa uh, beredar seketika kita jumpa sekejap lagi uh, bersama dengan tuan. Boleh tuan? Terima kasih kapten. DD TV KPM Tahukah anda? Memorandum Penubuhan Malaysia yang mengandungi 44 perkara berkaitan dengan Perlembagaan dan Pentadbiran Persekutuan Malaysia yang dirancang telah ditandatangani pada 3 Februari 1962. Baik, terima kasih Lieutenant kerana sudi uh, menunggu kami di sini. Tuan, mungkin Tuan nak uh, bagi sedikit talimbang berkenaan dengan panggilan kecemasan yang Tuan dapat tadi. Betul, saya menerima panggilan daripada Pejabat Menteri eh, bahawa mm -hmm. uh, Mindef memaklumkan kita tentang runingan telah pun berjaya dicapai. Mm -hmm. uh, kesepakatan seperti yang kita katakan tadi ditandatangani oleh Tunku dan uh, pemimpin Indonesia. Uh, dan disampaikan gambar sulit yang, di, yang telah difaksimilikan kepada kita sebentar tadi. Mm -hmm. Suka untuk saya kongsikan kepada Kapten. Okay, ini merupakan gambar yang difaksimilikan kepada kita tadi iaitu Baik. majlis menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi hubungan Indonesia Malaysia oleh Tun Abdul Razak Hussein. Ha, mungkin eh uh, yang berada di lapangan tak sempat yep. mengenali Tun Abdul Razak Hussein. Ha, ini adalah gambar pemimpin kita Tun Abdul Razak Hussein. Mm -hmm. ha, ah duduk dekat dalam hutan kita tak sempat nak berjumpa dengan pemimpin kita kan. Betul tuan. Okay, Tun Abdul Razak duduk di kiri dan Adam Malik duduk di sebelah kanan. Disaksikan oleh General Soeharto yang diadakan di Jakarta Indonesia. Oh. Uh, so ini adalah gambar yang disampaikan kepada kita di dalam panggilan yang berlaku sebentar tadi. Baik alhamdulillah mm -hmm. itu, itu satu berita yang sangat baik dan walaupun uh, kita dah berjaya dalam perundingan itu tuan tapi kita masih nak kena ambil langkah berjaga-jaga tuan eh. Ha? Mesti. Mm -hmm. Baik mm. dan uh, mungkin uh, kita sedar tak sedar tuan sebenarnya dah hampir satu jam kita taklimat mungkin uh, sebagai uh, sebelum kita penutup uh, lieutenant ada nak merumuskan daripada taklimat yang lieutenant kongsikan sebentar tadi. Hmm. Mungkin kita nak mulakan uh, dengan Lieutenant Marsha, silakan. Baik, Lieutenant Marsha, Baik. sampaikan. Baik, ben. Terima kasih. Dari sisi konfederasi memberikan pengalaman kepada negara kita untuk mengurus krisis pada peringkat serantau dan antarabangsa. Kedua, komitmen tinggi yang diberikan oleh pemimpin dan pegawai kerajaan berjaya mengelakkan masalah ini menjadi konflik yang lebih besar. Terima kasih, Tuan. Baik. Terima kasih Lieutenant Marsha. Seterusnya Lieutenant uh, Naura, Anur Naura. Silakan. Terima kasih tuan. Pembentukan Malaysia merupakan usaha menggabungkan persekutuan tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura dalam persekutuan Malaysia. Usaha pembentukan Malaysia menghadapi cabaran terbesar untuk mendapatkan sokongan dan kerjasama daripada semua rakyat. Pembentukan Malaysia turut menghadapi cabaran pada peringkat antarabangsa apabila negara jiran iaitu Indonesia dan Filipina menentang pembentukan ini. Sokongan yang diberikan oleh rakyat membolehkan pembentukan Malaysia diistiharkan dengan jayanya. Sekian laporan saya, Tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant Ain, uh, Anun Naura. Dan seterusnya, uh, Lieutenant Afifah Mardiah. Mungkin ada rumusan terhadap taklimat yang anda berikan tadi. Hmm... Uh... Oleh itu, penting bagi rakyat Malaysia bersatu padu untuk memastikan kestabilan negara dan mengelakkan ancaman luar. Baik, terima kasih Lieutenant Afifah. Lieutenant Nazima, ada rumusan yang nak diberi? Silakan Lieutenant Nazima. Uh, pembentukan Malaysia merupakan usaha menggabungkan Persekutuan Tanah Melayu Sarawak, Sabah dan Singapura dalam persekutuan Malaysia. Usaha pembentukan Malaysia menghadapi cabaran terbesar untuk mendapatkan sokongan dan kerjasama daripada daripada semua rakyat. baik terima kasih, kasih Leftenan uh, Nazimah, Lieutenant Iris. Silakan. Terima kasih, tuan. Pengajaran utama yang boleh diambil daripada konfrontasi ini adalah pembentukan Malaysia ialah kepentingan kesepakatan untuk kestabilan negara, tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant Iris. Lieutenant Nazira. Terima kasih, tuan. Konfrontasi memberikan pengalaman kepada negara kita untuk mengurus krisis pada peringkat serata atau daerah antarabangsa, tuan. Baik, terima kasih, Lieutenant Nazira. Tuan. Uh, mungkin tuan ada kata-kata akhir untuk semua pegawai-pegawai kita yang sedang berada di lapangan tuan betul baik kalau kita lihat negara kita eh, ketika berlakunya peristiwa konfrontasi ini kalau dikatakan mungkin baru lahir mm -hmm. kita lahir pada tahun 1963 dan konfrontasi ini berlaku pada tahun 1963 betul tuan uh, tetapi uh, cabaran yang dihadapi ini akan lebih cepat mematangkan negara kita. Uh, jika kita lihat melalui hubungan luar yang terlaksana secara langsung ketika itu ya. hubungan dengan PBB dan rundingan-rundingan dengan negara jiran yang akhirnya akan mengeratkan hubungan kita dan menstabilkan kedudukan negara kita di rantau Asia Tenggara kapten. Betul tuan. Hmm jadi untuk anggota kita di luar sana teruskan berusaha teruskan patuh kepada arahan dan ingat keselamatan negara merupakan perkara yang utama. Baik itu dia dan uh, kita harapkan semua anggota anggota kita sebab kita ada daripada pelbagai kor tuan Betul. yang bersama kita pada pagi ini ada daripada Kor Risik ada daripada uh, pelbagai kor yang memberi taklimat sebentar tadi dan Betul. kita harapkan semua dapat memainkan peranan yang penting uh, untuk kita terus menjaga kedaulatan negara kita yang mana berjaya nyerundingan ini bukan poin ataupun bukan sebab untuk kita bersenang-senang tuan uh, sebab musuh tetap ada cuma bila dan uh, masanya untuk mereka menyerang itu yang kita nanti-nantikan dan kita harapkan uh, semua sekali uh, dapat uh, apa kata apa memberi uh, pencerahan dan juga dapat memberi uh, fokus kepada semua aspek yang berada di sekeliling kita agar kita dapat terus mainkan peranan nak menjaga keselamatan kedaulatan negara kita baik dan itu dia alhamdulillah cikgu Ah, Alhamdulillah ah, kan, ah, Sebenarnya sebentar okay. tadi ah, kan, Anda bersama kembali dengan saya Azhar Ilmi ah. Dalam teroka Didik TV KPM ni Betul ah, Penerokaan kita tadi uh, Cikgu sebenarnya apa dipanggil uh, cikgu? Uh, kalau dalam pedagogi Kita uh -huh. panggil kaedah ni sebagai role play yeah. Ataupun main peranan Okey ha. Ini adalah cikgu, kaedah main peranan betul? Walaupun main peranan Saya dapat rasa tense tu cikgu Ya yeah, betul ah, kan, Bagaimana barisan-barisan hadapan kita kita ketika dahulu dan sekarang ya, ini betul. berdepan dengan situasi-situasi sebegini dan betul. Uh, itulah kata seronoknya bila kita dapat tahu sejarah sebenarnya membantu untuk menjadi kita lebih baik di masa akan datang dan menjadikan sebab kenapa kita kena mencintai hmm. negara kita ataupun dalam kata harap sebut hubbul watan, hmm. cintakan ...tanah air. Cintakan tanah air. Itu dia. Baik, ha. itu dia. Kita nak ucap juta terima kasih... ...kepada rakan-rakan saya... ...daripada... ...Sekolah Agama, Agama. Menengah Agama... ...Datuk Tanah Petra... ...Makmur Negeri Sembilan... ...yang bersama-sama pada pagi ini... ...memainkan peranan... ...sebagai lieutenant... Betul? ...di lapangan. Eh? Di lapangan. Ha. Kita ha. nampak... ...kalau siapa yang pakai baju celoreh ini... ...nampak macam satu. Sebenarnya ada banyak... ...proko dan juga ada unitnya. banyak... ...depakmen-depakmennya... Hmm. ...demi nak menjaga keselamatan... ...negara kita. Ha. Itu yang Paling penting. Mungkin uh, cikgu. Sebagai last lah cikgu. Sikit je cikgu. Oh. Untuk adik-adik kita di luar sana. Sebagai kata-kata akhir. Short and sweet cikgu. Short and sweet. Mm -hmm. Kita tengok. Macam yang kita punya pengacara. Kata tadi. Kita rasakan yang kita duduk dekat sini yep. apabila kita running operasi yang begini yep. jangan terlalu bersenang lenang dan mm -hmm. bertiktok TikTok di luar sana mm -hmm. kerana negara kita adalah tanggungjawab kita yep. itu sebab kita belajar sejarah kita fahami sejarah mm -hmm. supaya kecintaan kita kepada negara itu muncul dan kita mesti bersedia mempertahankan negara kita bila kita diperlukan bukan hanya angkatan tentera semata-mata Baik, itu dia. Kita ucap jutaan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Ridwan Abdullah Sani daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan uh, memainkan peranan uh, tuan kita pada pagi ini. Masya Allah, sangat luar biasa, sangat superb. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.